Good morning. Selamat pagi. Laper ya? Sudah waktunya makan belum? Ayo kumpul dulu, kumpul. Sudah kumpul semua belum? Ayo. Udah kumpul, dikasih makan pagi. Ayo. Ayo kumpul. Kumpul. Ayo kumpul. Sini. Kumpul. Ayo sini kumpul. Anda mau makan pagi, sarapan pagi. Ayo. Ayo. Mana si Item, mana Item? Si Item mana? Si Item gede mana? Si gede Item. Ah tuh, Item, halo. Halo Item. Breskap mana breskap? Hey, breskap mana breskap? Sini kumpul. Hey, pada kemana? Sini kumpul. Breskap mana breskap? Ayo. Nah, tuh breskap tuh, udah dah. Kumpul. Ini. Ayo kumpul.